Perintah Kawalan Pergerakan Diperketatkan PKPD akan dilaksanakan di 32 lokaliti di 4 negeri mulai Selasa sehingga 2 Ogos depan. 4 negeri itu ialah Kelantan dengan 2 lokaliti, Sabah 13 lokaliti, Perak 16 lokaliti dan 1 lokaliti di Sarawak. PKPD di Kelantan meliputi 2 lokaliti di Mungkin Bukit Jawa iaitu Kampung Lepah dan Kampung Alor Hijau. Di Sabah, antara lokaliti yang dikenakan PKPD termasuk Kampung Long Kiangan, Taman Teluk Likas, Taman Kurnia Jaya, Kampung Muhibah, Ladang Agatis dan Kampung Dandurit Matunggung. Manakala di Perak, ia membabitkan Taman Melur Fasa 1, Kampung Baru 19, 1/2, Kampung Batu 20, Taman Seri Damai 1 dan 2 dan Taman Seri Asoka antara lain. Selain itu, PKPD yang akan dikenakan di Sarawak pula ialah Kampung Emperor Nyira Gerai di Kuching.